Farbton hat man hier auch. Konsekuening las kalle ya. Konsekuen ni apa kalle terampak macam kamera tu putih gila bahagian ni tu. Natural ya. Sebab Ani datang. Boleh saya bergerak pergi mahiting kalau. Saya sasa orang tak pergi lah mahiting ya. Terima kasih. Hah? Sebab Ani datang hari ni kerja. Dia dah melangut kat rumah. Ha? Ah? Dia puasa ni tapi. Putih. Bukan tangan saja. Tangan saja putih. Ayah buat tangan dan tangan dan lengan. Sekejap dia kena, kena buat lotion tu boleh lalu. Buat dengan lotion tu jadi rata lah. Ni duk rata. Duk berlengan buat tangan saja. Rata lah. You tangan saja tak apa lah. Jadi kalau kita make up jadi muka putih tak tangan hitam. Tapi tak putih, tapi dia tak putih melepak kan. Tak apa macam make up kan. Tahu ya. Apa dak? Dak ah. Biasa cukup. Tak apa pun. Baik hand ubah ni atas ni dak ubah nampak. Apa macam makan kering je lah kan. Okay, next buka radio. Ya, buka radio ya. Cak. Dari Islam ke oh. Dinch. Buka je ada tracks you all. Dia ada tracks Islami lah. Dia you all. Cuma ini kan. Cari dia ni lah you all. PDN has issued a total of 1,149 notices for various trade offences on the Ops Charter 2023 conducted since January 1st this year until the last year. Tak payah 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 tak payah. Karim tak ada. Karim pergi Marang ya tu. Ada saya Marang sekarang. Malam nanti saya ada gitu. Malam saya malam ni nanti saya tak keluar ya tu. Malam nanti saya impossible kan. Oh, jalan. Esok pun saya busy yang tu. Hai propa ah betul ai Ahad baru boleh yang tu ai Ahad boleh ah yang tu mesti je isu beli lambek yo lambek apa pasal pakai angin yo muka dok apa pun lebih jadi suruh hang beli ah yang tu hang beli dulu nanti dibayar ah yang tu nak faham apa yang tu sekarang ni tidur atas lambek benda yang tu. Tapi tu mahal tu. Faya kalau pindah-pindah payah hang tu. Tak beli tapi angin tu tu. Kan better ah. Dan lambat angin tu hang macam ke untuk pengunjung-pengunjung mihrab dan lama lah. Hang boleh pakai lambat tu dan saya bawa sleeping bag lah. Kalau sleeping bag berat pula bawa orang mahal kan lagi pun ah. Tapi lambat tu je tu bawa selimut je. Ha macam tu. Ni pun faham dia tahu dia pun tahu hang kang gurik kan. Dia memahami gurih kan. Dia pun tak tahu dia gurih ke tak. Susu kan tahu kan. Tak khabar kita. Tapi yang kita boleh tahu kan. Macam gitu. Merenda tapi gurih also. Itu dia lebih suka berkawan dengan kawan-kawan yang memahami dia lah. Macam set-set panggil dia pun ada kok. Faham tak? Dia macam lebih macam hang lebih suka kawan dengan you all Syawal gitu kan. Macam ke Mak Wang gitu kan. Bukan sang guri dah kan. Macam tu lah. Karim tu. Okay, stay, be good and stay.
Tapi abang ni tahu ya kawan dengan Hang. Adiknya adik manja gitu kan. Abang dia Amin. Abang ni pun tak kahwin lagi. So, kawan ni, abang ni kawan dengan Guri. Guri panggil dah lah. Tapi Guri tak nampak lah. Guri susu. Faham tak? Dulu Guri susuk tu dia ada set-set tukang jahit, jahit baju kat jalan Tok Lang tu tak apa you all. Hang ajak dah kat Mi pergi jahit tu baju. Hang tu baju batik suruh dia jahit. Lepas tu dia jahit kecil baju ni jadi kecil tadi. Lepas tu Hang cuba je tu. Lepas tu laku kat je tu Hang cuba. Lepas jahitan ni molek lah tapi pattern dia tak molek you all. Yuk, kau kena baju Hang. Nanti ni tengok baju Hang. Piyok dia padang je baju tu. Baju bawa sampah baju Hang tepoh. Hang tepoh kedoh you all baju. $2. $1.20. $2. Murah dah you all. Kita sekarang menuju Maidin. Dan petang nanti kita akan pergi. Wah, hantar. Hari ni tak jogging. Hari ni I puasa kan? Tak jogging you all hari ni.